Oh, cahaya keimanan. Weh, best gila lighting. Hi y'all. Hi y'all. Hi, welcome back to my YouTube channel. So, hari ni Mira plan nak lukis sesuatu. Korang rasa Mira patut lukis apa? Guys, Mira rasa hari ni Mira nak lukis something yang berwarna. Warna pink. Warna pink. So, pink dress. Jom kita tengok di Pinterest untuk dapatkan inspiration untuk apa yang kita nak lukis hari ini. Jom! Okay, so guys, here Mira akan search di Pinterest pink dress. Right, pink dress. Wow, kurang banyaknya, cantik-cantik. Yang masalah tu Mira patut pilih. Weh, nice weh semua. Tapi sebabkan Mira more to hijabista, more to hijab fashion, Mira akan pick one dress kat sini dan transform to hijab fashion. Wow, this one so havoc kan? Cantik juga ni. So yeah, Mira dah jumpa. Kita tak tahu siapa designer dia ni. Kita tengok. Mira tengok siapa punya dresses ni. Kita kan tahu juga siapa designer dia. Bos seronok nak lukis. Wow, this one who? Casey Musgrave. Betul kan sebut? Looking tremendous into and what the front dia like this organza gown has been trending juga the puff is different. Siapa weh designer ni? Aduh. So, lala. So blog ni dia tak bagi tahu siapa designer dress ni. So, Mira ambil dia sebagai inspiration, okay? And okay. Okay, let's sketching. Mira dah cut bagian sketch ni. Nanti y'all boleh tengok pada end video, okay? As you can see, Mira dah outline menggunakan warna pink seperti dalam gambar contoh. Every part mesti outline tau. Cuma menggunakan warna yang berbeza. Macam bahagian muka dan tangan, korang mesti menggunakan warna skin tone. Okay? Alright y'all. Jom kita mulakan mewarna pada bahagian muka dahulu. Okay, my favourite part is colour bahagian eyeshadow and blusher. Lepas tu letak highlight gitu. Okay, kalau korang perasan, Mira suka lukis dramatic eyes with extra eyeliner and lashes sebab Mira suka tengok mata perempuan yang double lids and almond eyes. Dia macam bagi efek bright and shiny. Lepas tu bahagian blusher pula, Mira suka ala-ala blusher Korean style. Penuh muka dia macam ala-ala pinkish orange dia macam ala malu-malu tapi nak.
Lepas tu, jangan lupa letak highlight untuk memberikan kesan dramatik gitu. And shading. Macam kita make up muka orang lah. Tapi ni dalam version drawing. Okay, untuk next step pula, Mira akan colour bahagian base pula, base. Sorry, tersasul. Okay, untuk base colour, Mira suggest untuk pick colour yang overall ada pada reference foto. Macam yang you all lihat ni, mostly adalah warna pink light gitu. Okay, tapi ada juga Mira apply warna soft pink pada bahagian sleeve ruffle dan ruffle pada bahagian hujung lengan. Okay, next Mira start pick a bit darker daripada warna base dan apply as shading pada bahagian pleated gown. Yang mana yang ni kena letak pada overall untuk bagi nampak kesan detail. Untuk lagi nampak kesan shadow pada bahagian kain tu, korang boleh pilih colour lagi darker. Dan untuk bagi nampak kesan lagi natural, korang boleh gunakan features yang ada pada portrait ni, iaitu smudge pada line brush tu. Tapi tak payahlah smudge sampai macam tak nampak langsung kan. Just smudge naturally supaya dia nampak cantik dan blend dengan base colour. Okay, nak siap dah. Tapi kalau korang perasan, Mira lukis sikit outline pada bahagian luar kain-kain tu sebab nak bagi nampak efek ala-ala tulle fabric ataupun kain net lah orang Malaysia cakap, yang korang tengok selalu kat kain tutu tu. Itulah kain tulle. Okay, jangan lupa apply highlight untuk bagi nampak kesan cahaya pada fabric. Okay, lepas tu Mira letak warna background, warna yang gelap untuk bagi gown tu nampak lagi outstanding and a bit dramatic. Okay guys, that's all for today. Thank you for watching. Nak tahu final dia macam mana? Tengok sampai habis. Mira harap korang suka tengok Mira punya progress drawing. In case kalau korang ada any suggestion, don't forget to comment down below. And don't forget to sparkle and be awesome. See you guys next vlog. Bye.